Tak para sahabat nak buat calculation apa pun dalam hidup, letak ibadat nombor satu. Betul lah bersesuaian dengan Allah kata dekat kita. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Tak aku jadikan jin manusia ni melainkan nombor satu sekali buat ibadat pada aku. Kalau tak pasal nak buat ibadat, aku tak jadikan kamu lah. Cerita macam tu kan? Faham tak ni? Betul para sahabat implement sungguh. Apa saja urusan, calculation, nak buat apa pun, nak kira apa pun, ibadat nombor satu. Sampai ke tahap, tuan-tuan boleh bayang, Nabi SAW cerita tentang Dajjal. Nanti, kalau tuan-tuan panjang umur, kita sampai waktu Dajjal muncul. Na'udzubillah min zalik. Kalau Dajjal muncul, nanti antara tanda Dajjal muncul ni tuan-tuan, sallallahu alaihi Muhammad, ialah hari jadi panjang. Hari real-real punya jadi panjang. Real-real punya jadi panjang. Sallallahu alaihi Muhammad. Tuan-tuan, maksud dia, hari pertama tu, dia berasa macam setahun panjang ni. Tuan-tuan boleh bayang tak matahari naik-naik ni, duduk kat situ aje. Seminggu, dua minggu, tiga minggu, sebulan, dua bulan, enam bulan baru tegak tengah hari. Lepas enam bulan baru sunset. Subhanallah. Tuan-tuan, takut tak payah ceritalah. Tak tahulah macam mana keadaan. Hari kedua, sebulan. Tempoh dah lebih kurang. Maksud dia, empat minggu. Minggu pertama baru duha. Minggu kedua baru tengah hari. Minggu ketiga baru petang. Minggu keempat baru sunset. Hari ketiga rasa seminggu. Ha, saya. Hari pertama, hari kedua, hari keempat baru tengah hari. Hari tujuh tengah. Masuk hari keempat baru balik macam biasa. Tuan-tuan, betul-betul kita ni Allah takdir memang duduk zaman dia ni. Ni zaman dia ni. Waktu lama kita tak mustahil. Ni dengan mata kepala kita, kita melihat Dajjal. Masih kita manduk zaman dia. Kalau Imam Mahdi muncul, tak mustahil ni memang zaman dia. Kalau Dajjal muncul, memang zaman dia. Allah takdir kita duduk zaman ni. Mustahil tak kita berhadapan dengan suasana? Mustahil tak? Tak mustahil. Kalau tuan-tuan agaklah, Nabi duduk cerita kat kita ni, kita nak tanya apa kat Nabi SAW? Rasulullah, kalau macam tu, sari tu macam stone agak. Rasulullah, saya nak punch card macam mana ni kerja? Agaklah kita tanya kan? Ni gaji ni nak kira lagu mana ni? Nak makan lagu mana ni? Ni, kalau kerja kita kira sari macam tu, sari tu maksud dia stone tak keluar je. Kalau kira gaji bulan, hari pertama tu, nu nak tunggu tahun depan tu baru dapat ni. Kita punya fikir. Sahabat fikir macam tu tak? Tak. Sahabat fikir apa? Rasulullah, kalau jadi waktu tu, kami nak semayang macam mana ni? Tu nak cerita sahabat. Kami nak semayang macam mana ni? Rasulullah kata apa? Kamu agak-agak waktu semayang kamu macam mana? Bangun pagi berapa jam? Berapa jam masuk subuh? Berapa jam daripada subuh sampai zuhur panjang agak-agak? Nah, pukul apa? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 7 jam. Ah, ha, lepas semayang subuh tu 7 jam sekejap semayang zuhur. Sekejap lepas apa jam pula semayang asar. Sekejap lepas memang maghrib. Dalam tempoh sehari waktu Dajjal muncul tu, kita mungkin semayang tuan-tuan maghrib saja 360 kali. Dan sehari pertama tu. Kita ni nak cerita sahabat macam tu tuan-tuan. Dalam apa ibadat, apa urusan pun tanya Rasulullah, kami nak semayang macam mana ni? Ni Imran bin Hussein dia sakit buasir. Buasir. Salih Al-Azim Muhammad. Tahu dia tanya apa Rasulullah? Rasulullah, kalau saya nak semayang ni macam mana ni? Ni sakit. Rasulullah kata apa? Mayang berdiri. Kalau tak mampu semayang, duduk. Kalau tak mampu, baring. Kata Ustaz Muhammad, apa saja keadaan kamu ni, ingat Allah. Dan ni semayang. Nah,